Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang kita tahu, COVID-19 telah melanda negara kita sejak tahun September 2019. Sejak itu, World Health Organization atau WHO telah mengklasifikasikan virus ini sebagai pandemik, iaitu sesuatu penyakit yang merebak ke seluruh dunia dan berisiko tinggi. Sejak dari kes pertama yang berlaku akibat masuknya pelancong dari Singapura ke Malaysia, sehingga kini, Malaysia telah mencatat kes COVID-19 sebanyak 67,169 dan seramai 363 kadar kematian. Pelbagai cara dan alternatif telah kerajaan ambil bagi membendung pandemik ini. Antaranya ialah penguatkuasaan kawalan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP, iaitu melarang segala aktiviti dan ekonomi luaran dengan beberapa sektor yang terkecuali seperti polis dan bomba. Keadaan ini telah menyebabkan ramai pekerja hilang punca pendapatan akibat dibuang majikan dek kerana PKP. Dalam video ini, kami akan menerangkan cabaran ekonomi rakyat Malaysia dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan dan hubungannya dengan etika berekonomi dalam pelbagai peradaban. Perintah Kawalan Pergerakan telah diisytiharkan dan dikuatkuasakan oleh Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 18 Mac 2020 dengan arahan penyekatan aktiviti dan sektor ekonomi kecuali yang penting bagi kelangsungan dan kelancaran fungsi negara. Para majikan dan syarikat telah mengambil keputusan untuk membuang pekerja mereka bagi menjimatkan dan mengurangkan kos perkhidmatan oleh kerana kekurangan pelanggan dan klien. Keputusan ini telah menyebabkan beberapa keluarga dan pekerja hilang mata pencarian. Paling teruk terjejas, golongan yang teruk terjejas adalah pada pergerakan ini, golongan B40. Menurut comparehero.my, pada tahun 2016, median pendapatan isi rumah golongan B40 adalah RM3,000 dan diikuti dengan kenaikan sebanyak RM166 sahaja, menjadikan total penuh adalah RM3,166 pada tahun 2019. Kenaikan ini dilihat tidak begitu ketara dan mendadak jika hendak dibandingkan dengan kadar kenaikan harga barangan basah seperti beras, minyak dan telur yang dianggap wajib untuk meneruskan hidup. Baru-baru ini, Roti Gardenia telah menaikkan lagi harga pasaran produk mereka. Roti kegemaran saya, iaitu roti sambal bilis, juga telah menjadi RM1.90, sebelumnya RM90. Justeru itu, dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan akibat penularan COVID-19 ini, golongan B40 yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang dengan melakukan perniagaan di tepi jalan seperti gerai yang menjual nasi lemak, kuih muih, keripak yang tiada inti, hilang sumber pendapatan dan seterusnya mempunyai masalah bagi meneruskan kehidupan mereka. Kerajaan telah cuba membantu golongan ini ya dengan memperkenalkan bantuan prihatin bagi meringankan beban dan cabaran yang dihadapi oleh golongan B40 ini. Sebanyak 3 pakej sokongan telah dilancarkan dan 2 daripada 3 pakej ini adalah prihatin. 3 tujuan utama untuk pelancaran pakej bantuan ini adalah bagi memberi perlindungan melalui sokongan pendapatan dalam bentuk wang tunai. Seterusnya, tujuan kedua pelancaran pakej ini adalah untuk menambahkan lagi bantuan tunai secara berterusan. Siapa sahaja yang tak nak wang tunai dalam keadaan terdesak ini kan? Ramai dari kalangan masyarakat termasuk saya beranggapan bahawa kesan krisis wabak COVID-19 ini terhadap golongan B40 akan berlarutan lebih lama jika hendak dibandingkan dengan golongan-golongan lain seperti M40 dan T20. Akhir sekali, iaitu tujuan ketiga, ia merangkumi penghebahan program bantuan sara hidup atau BSH dan bantuan prihatin nasional atau BPN kepada isi rumah yang berpendapatan rendah agar lebih dibanyakkan. Bagi mengharungi krisis wabak COVID-19 ini, Malaysia haruslah membiasakan diri dengan norma baharu yang akan memberi peluang kepada negara bagi memperkukuhkan lagi sistem perlindungan sosial supaya rakyat dapat dilindungi dengan lebih menyeluruh dan berkesan supaya jurang sosial antara golongan B40, M40 dan T20 dapat dikurangkan dengan lebih mendadak. Sama-samalah kita menjaga dan bantu antara satu sama lain agar keharmonian hidup dapat dikekalkan. Seterusnya, saya ingin menjelaskan cabaran yang dihadapi oleh masyarakat Malaysia yang membuka perusahaan kecil seperti kedai runcit atau yang telah saya sebutkan tadi, gerai-gerai di tepi jalan serta pasar malam. Secara umumnya, rata-rata daripada mereka mampu untuk bertahan dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan oleh kerana mereka mempunyai simpanan
daripada jualan produk mereka. Namun begitu, menurut Izzati, majoriti daripada mereka tidak mampu bertahan 2 bulan dalam tempoh PKP yang telah dikuatkuasakan oleh kerajaan tanpa sebarang mata pencarian. Lebih 53% atau sebanyak 450,000 usahawan Melayu daripada keseluruhan 960,000 yang berdaftar dengan SME Corp terjejas akibat penularan wabak COVID-19. Ini kerana peniaga-peniaga kecil ini secara umumnya melakukan perniagaan di atas masa sendiri dan tertumpu di tempat khalayak ramai bagi meraih lebih ramai pelanggan. Bagi mereka, pendapatan mereka tidak tetap dan tertakluk kepada bilangan pelanggan yang datang dan membeli produk mereka. Akibat daripada Perintah Kawalan Pergerakan yang melarang mereka daripada melakukan sebarang aktiviti dan keluar dari rumah, maka perniagaan kecil ini tidak dapat dijalankan seterusnya, pendapatan mereka hilang begitu sahaja. Tambahan pula, tempoh Perintah Kawalan Pergerakan dikuatkuasakan adalah selama 3 bulan, maka mustahillah bagi mereka untuk menyara hidup tanpa pendapatan harian yang mereka peroleh daripada hasil titik peluh menjalankan perniagaan mereka setiap hari. Seperti yang dilakukan oleh golongan B40, kerajaan juga telah cuba membantu golongan peniaga-peniaga kecil ini dengan memberi beberapa pakej rangsangan termasuk lanjutan moratorium dan pengeluaran akaun 1 KWSP bagi memulihkan sedikit kehidupan mereka walau tidak banyak, pekerjaan serta perniagaan mereka. Selain itu, kerajaan juga menyarankan agar peniaga-peniaga kecil yang membuat pinjaman pemulihan perniagaan ini agar berurusan dengan agensi kaunseling dan pengurusan kredit atau lebih dikenali sebagai AKPK diberi bantuan yang sama, iaitu tidak disenarai hitamkan. Ini kerana kekhawatiran berlaku apabila pinjaman ini akan menghadapi masalah membuat pinjaman pada masa hadapan, terutamanya apabila melibatkan perusahaan kecil dan sederhana atau lebih dikenali sebagai PKS jika mereka disenarai hitamkan. Cabaran seterusnya yang dihadapi oleh peniaga-peniaga kecil bagi mereka yang ingin menjalankan perniagaan meskipun berada di rumah adalah periklanan. Periklanan sangat penting di dalam era yang maju teknologi seperti zaman sekarang. Terdapat banyak alternatif yang wujud yang boleh menambah pasaran dan keberkesanan periklanan bagi peniaga-peniaga kecil ini. Bagi kebanyakan mereka yang tidak mampu untuk keluar berniaga, mereka telah beralih kepada menjalankan perniagaan secara maya seperti Lazada, Shopee atau dan lain-lainnya. Oleh sebab Perintah Kawalan Pergerakan menghalang interaksi manusia secara berdepan seperti saya dan kamu, maka solusi tersebut telah diperkenalkan dan digunakan secara besar-besaran oleh mereka. Maka dengan itu, medium yang digunakan oleh mereka salah satunya adalah TikTok. Aplikasi TikTok, sebuah aplikasi video pendek yang boleh dimuat turun ke dalam peranti mudah alih anda dengan mudah. Aplikasi ini secara umumnya digunakan untuk hiburan oleh para pengguna. Namun begitu, oleh sebab ciri unik aplikasi TikTok ini, ia mampu tular dan berkesan dengan cepat apa-apa video pendek yang dipublish oleh orang lain. Para peniaga kecilan ini telah mengambil kesempatan dan menggunakannya untuk menjalankan perniagaan mereka dengan mengiklankan produk mereka di aplikasi tersebut. Tambahan pula, syarikat TikTok itu sendiri juga memperkenalkan program kredit periklanan yang dipanggil sebagai Back to Business, termasuklah kredit iklan sebanyak US$100 juta, banyak, bagi membantu perniagaan kecil di seluruh dunia untuk menggunakan platform mereka bagi membina dan memulihkan kembali perniagaan. Seterusnya, saya memberikan ruang ini kepada kawan saya untuk membicarakan isi lain. Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya, kita pergi pula kepada cabaran yang dihadapi oleh masyarakat kita dalam golongan M40 dan juga syarikat-syarikat besar. Kalau kita dapat lihat, sebenarnya penularan wabak COVID-19 ni tidaklah hanya menjejaskan golongan B40 dan juga syarikat peniaga-peniaga kecil semata-mata. Malah, wabak COVID-19 ini sebenarnya juga menjejaskan pendapatan masyarakat kita dari golongan M40 dan juga syarikat-syarikat besar. Boleh dikatakan sepanjang PKP dilaksanakan ataupun semenjak PKP dikuatkuasakan, Kementerian Sumber Manusia telah pun menerima sebanyak 24,000 aduan mengenai isu-isu kebajikan dan juga seramai 1,000 orang telah diberhentikan kerja dalam sektor antarabangsa di Kuantan Pahang.
Sebenarnya perkara ini menjadi lebih teruklah apabila mereka ini hanya diberi notis pemberhentian 24 jam tanpa ada sebarang pampasan, yang mana sudah pasti akan lebih membebankan mereka untuk dalam menanggung kos perbelanjaan seharian lah. Terutamanya saya rasa lebih membebankan kepada mereka yang mempunyai keluarga, dan juga sudah tanggungjawab itu sudah lebih beratlah kepada mereka yang yang bergelar sebagai ketua keluarga kalau nak dibandingkan dengan individu bujang. Tapi tidak bermakna individu bujang itu tidak terjejas akibat kesan daripada penularan wabak COVID-19 ini. Seterusnya, lebih kurang 30,000 pekerja diberhentikan akibat daripada penutupan hotel-hotel di Malaysia, dan saya dapat lihat situasi ini amat merisaukanlah, terutamanya kepada pekerja ataupun individu yang hidup di bandar tetapi pendapatannya sudah pun melebihi kategori B40. Mereka ini sebenarnya telah kita boleh klasifikasikan sebagai miskin bandar. Saya beri contoh, untuk situasi ini terdapat dua individu, iaitu individu A dan juga individu B. Kedua-dua individu ini mempunyai pendapatan ataupun berpendapatan yang sama, lebih kurang dalam, saya beri contoh, lebih kurang dalam 2,800. Akan tetapi individu A hidup di bandar manakala individu B bertinggal di luar bandar. Daripada situasi ini, saya rasa semua dapat lihat bahawa individu A lebih terjejas kalau nak bandingkan dengan individu B yang hidup di luar bandar, disebabkan oleh kos perbelanjaan hidup seharian di bandar jauh lebih tinggi daripada hidup di luar bandar. Tambah pula selain daripada bil api dan juga bil air, sekarang ni semua dah pakai Astro, dan juga telefon bimbit sekarang pun kebanyakannya dah pakai bil. Majoritinya dah pakai bil. Kalau ada yang pakai prepaid pun mungkin sikit. Dan semua ini kita dah boleh kategorikan sebagai keperluan utama dalam isi sesebuah rumah tersebut. Itu serba sedikit cabaran yang dihadapi oleh masyarakat kita dalam golongan M40. Okey, sekarang kita pergi pula kepada krisis dan cabaran-cabaran yang terpaksa dihadapi oleh syarikat-syarikat besar di luar sana. Kalau kita boleh lihat sebenarnya PKP yang dikodkasakan selama 3 bulan lepas telah memberi banyak kesan negatif kepada syarikat-syarikat di luar sana, tidak kira sama ada terhadap sektor-sektor awam ataupun swasta. Sebagai contoh, syarikat Shell telah pun memberhentikan seramai 9,000 pekerja bersamaan dengan 11% tenaga kerjanya, yang mana saya boleh katakan jumlah ini agak besar oleh sebab kejatuhan harga minyak dunia, yang mana menyebabkan syarikat tersebut terpaksa membuat penjimatan kos berjumlah berbilion dolar. Dan juga terdapat satu sektor yang terjejas teruk, iaitu sektor penerbangan akibat daripada arahan kerajaan yang telah menyekat dan melarang perjalanan dalam dan keluar negeri. Saya rasa semua orang dah sedia maklum mengenai berita yang ataupun perkara yang bakal saya sampaikan ini, kerana berita ini saya rasa agak besar, agak membimbangkan dan tidak menyenangkan kepada sektor tersebut, sektor penerbangan sendiri, dan juga kepada orang awam lah. Iaitu mengenai syarikat AirAsia, mengenai syarikat penerbangan negara iaitu AirAsia. Syarikat AirAsia telah memberhentikan ratusan pekerjanya, tidak termasuk 111 kru, 172 juruterbang dan juga 50 jurutera yang semasa PKP diisytiharkan oleh Perdana Menteri kita iaitu Tan Sri Mihdin Yassin.
dikatakan AirAsia bakal lagi memberhentikan lagi ratusan pekerjanya atas sebab kerugian ratusan juta yang dialami oleh syarikat tersebut. Saya beri contoh beberapa tenaga kerja dalam sektor penerbangan yang terpaksa yang telah diberhentikan kerja dan terpaksa melakukan pekerjaan luar bidang mereka, iaitu sebagai contoh yang pertama seorang bekas pramugara yang bernama Ishak Razim Ismail yang telah diberhentikan kerja namun sekarang bekerja sebagai penghantar makanan di bawah syarikat Foodpanda, dan seorang lagi bekas juruterbang Kapten Azrin Muhammad Zawawi yang berumur 44 tahun telah diberhentikan kerja dan kini beliau sedang kiat menjalankan perniagaan beliau iaitu gerai laksa dan mi kari beliau di Subang. Situasi ini menunjukkan walaupun bagi pekerja yang berpengalaman berpuluhan tahun juga boleh terkesan daripada seperti Kapten Azrin juga boleh terkesan daripada akibat daripada penularan wabak COVID-19 ini. Dan ini terbukti bahawa penularan wabak ini memberi kesan kepada semua lapisan masyarakat, tidak kira sama ada stabil ataupun tidak stabil dari segi usia ataupun orang kata apa pangkat, semuanya terjejas maupun sedikit sebanyak pasti akan terjejas daripada penularan wabak COVID-19 inilah. Dan ini memberi kita satu impak yang agak besar dalam diri kita, impak baharu yang agak besar dalam diri kita yang mana kita boleh jadi, yang mana kita patut jadikan iktibar dalam kehidupan seharian kita lah untuk situasi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya akan terangkan serba sedikit tentang etika berekonomi dalam pelbagai peradaban semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan iaitu PKP di Malaysia. Jadi mengenai etika berekonomi dalam tempoh PKP ini, ia menunjukkan bahawa etika adalah satu perkara asas dan perkara penting dalam aktiviti berekonomi. Tetapi sebelum itu, apakah itu etika? Etika adalah satu perkara yang berkait rapat dengan tingkah laku manusia. Dalam kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, etika boleh didefinisikan sebagai prinsip moral ataupun nilai-nilai akhlak seperti adab bersopan santun dan sebagainya, di mana akhlak nilai-nilai ini tadi menjadi pegangan kepada seseorang individu maupun sekumpulan manusia. Peranan etika dalam masyarakat sangat penting untuk mencapai kesepaduan antara masyarakat tersebut. Seperti yang kita tahu, Malaysia ini terdiri daripada masyarakat plural di mana masyarakat ini terdiri daripada pelbagai kaum. Jadi, nilai-nilai etika perlu diserapkan dalam kehidupan harian agar tidak berlaku sebarang konflik dan agar kesepaduan dan kesepakatan dapat dicapai dalam kalangan pelbagai kaum di Malaysia ini. Jadi dengan ini ia akan lebih menjamin sebuah kehidupan yang harmoni dan juga negara yang harmoni. Dalam konteks ini, etika dikaitkan dengan aktiviti berekonomi di mana ia bermaksud nilai-nilai etika ini diserapkan dan diamalkan dalam aktiviti jual beli. Ia melibatkan etika sebagai seorang pelanggan dan juga etika sebagai seorang peniaga. Kini Malaysia sedang dilanda sebuah krisis iaitu pandemik yang berlaku disebabkan oleh penularan wabak COVID-19 yang sangat aktif. Jadi disebabkan hal ini, ia telah memberikan kesan yang buruk terhadap pelbagai pihak, rakyat, negara terutamanya dalam sektor ekonomi. Masalah ini jika tidak diatasi dan jika diambil mudah, ia akan lebih memberikan beban kepada pelbagai pihak terutamanya rakyat. Mereka akan lebih rasa buntu, rasa tertekan dan malahan akan membawa kepada tahap depresi dalam sesetengah individu. Jadi demi untuk
menangani cabaran-cabaran ini. Usaha untuk menghadapi cabaran ini, masalah ini tadi, kerjasama dan kesepaduan antara rakyat Malaysia sangat diperlukan. Sebagai contoh, antara nilai etika ataupun peranan yang boleh dilakukan oleh rakyat Malaysia demi untuk mengurangkan beban ekonomi ini tadi, mereka sepatutnya tidak melakukan pembelian panik. Pembelian panik ini adalah satu tingkah laku yang tidak beretika, di mana tanpa kita sedari ia telah memberikan impak negatif kepada semua pihak, bukan sahaja rakyat malahan juga kepada ekonomi negara. Sebagai contoh, akibat daripada tingkah laku panik ini tadi, ia telah menyebabkan hairutan pasaran, di mana harga barang akan cenderung untuk meningkat di atas permintaan yang tinggi, dan juga bekalan makanan akan berkurangan. Kita boleh lihat, jika bekalan makanan akan berkurangan, ia akan menutup peluang orang lain untuk membeli barangan. Jadi orang lain tak berkesempatan untuk beli barangan disebabkan oleh tingkah laku panik ini. Selain itu, contoh lain, harga barang yang meningkat. Bila permintaan tinggi, harga barang akan cenderung untuk meningkat. Jadi bagi mereka yang mempunyai masalah kewangan, sudah tentu perkara paling hendak dielakkan adalah peningkatan harga barang. Jadi ini telah memberikan beban kepada mereka tanpa kita sedari. Jadi sepatutnya kita tak boleh pentingkan diri sendiri dengan melakukan tingkah laku panik ini, disebabkan sikap pentingkan diri sendiri ini ia telah memberikan beban kepada orang lain. Orang lain perlu menanggung kepayahan yang disebabkan oleh orang yang melakukan aktiviti pembelian panik ini tadi. Selain itu, untuk capai ekonomi yang seimbang juga, rakyat itu sendiri perlu kawal perbelanjaan dengan bijak dan dengan beretika, terutamanya dalam tempoh pertengahan bulan dan sesetengah rakyat Malaysia yang diberikan cuti tanpa gaji. Jadi mereka perlu bijak dalam mengawal perbelanjaan mereka supaya tidak berlaku penjejasan dalam aliran tunai isi rumah tersebut. Penguasaan ekonomi yang seimbang ini sangat penting dalam menggalakkan kemajuan ekonomi dalam semua golongan masyarakat, semua golongan kaum di Malaysia ini, agar tidak berlaku sebarang jurang perbezaan antara masyarakat-masyarakat ini tadi. Jadi demi untuk mencapai sebuah negara harmoni, ekonomi yang stabil, rakyat Malaysia itu sendiri perlu berganding bahu dengan bekerjasama antara satu sama lain, tolong-menolong satu sama lain, dan elakkan sebarang konflik antara satu sama lain, agar kesepaduan masyarakat dapat dikukuhkan lagi. Saya akan meneruskan pembentangan mengenai etika berekonomi dalam pelbagai peradaban, iaitu reformasi perniagaan. Reformasi merupakan perubahan yang mengarah kepada kebaikan. Dalam konteks ini, kita menekankan mengenai ekonomi. Baiklah, reformasi perniagaan perlu dilaksanakan semasa ekonomi bergerak perlahan. Hal ini kerana struktur ekonomi yang sedia ada akan ditukar. Reformasi perniagaan ini hendaklah dilaksanakan semasa ekonomi bergerak perlahan. Hal ini kerana barulah kita akan melihat di mana ada lompang-lompang yang sedia ada, yang perlu diperbaharui. Oleh itu, reformasi sangatlah berkesan untuk dilaksanakan pada waktu kini. Hal ini kerana semasa aktiviti ekonomi yang sedang rancak, mereka lebih memfokuskan untuk meningkatkan lagi produktiviti dan bukannya untuk menambah baik semula struktur ekonomi yang sedia ada. Pembaharuan ini haruslah dilaksanakan
seiring dengan perkembangan teknologi yang kian berkembang kini. Setiap peniaga terutamanya haruslah menggunakan kemudahan teknologi digital yang kian berkembang kini di dalam perniagaan mereka yang mampu merancakkan lagi aktiviti ekonomi di dalam negara ini. Sebagai contoh, aplikasi GrabFood dan Foodpanda mampu merancakkan lagi aktiviti ekonomi perniagaan terutamanya di dalam bidang pemakanan. Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 merupakan inisiatif pihak kerajaan untuk menetapkan hala tuju ekonomi untuk memajukan negara kita Malaysia serta merapatkan jurang sosioekonomi yang wujud dalam masyarakat kini. Antara reformasi perniagaan yang dilaksanakan adalah dengan menguatkuasakan cukai pendapatan dan cukai perkhidmatan iaitu SSC yang telah berkuatkuasa pada 1 September 2018. Penyelarasan gaji minimum kepada RM1,100 Malaysia merupakan reformasi yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan bagi merapatkan jurang perbezaan sosioekonomi di samping untuk memberi manfaat kepada kumpulan isi rumah yang berpendapatan rendah iaitu golongan B40. Selain itu, pematuhan SOP adalah antara etika berekonomi pada masa kini. Norma baharu mengajar kita untuk melaksanakan aktiviti berekonomi iaitu jual beli terutamanya dengan pemakaian pelitup muka serta dengan menjaga penjarakan sosial antara satu sama lain. SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan kepada setiap premis untuk menyediakan rekod kepada setiap pelanggan yang mengunjungi ke premis haruslah dipatuhi bagi membendung penularan wabak COVID-19 ini. Di samping itu, dapat memulihkan semula sektor ekonomi seperti sedia kala. Tidak kira bangsa, pematuhan SOP ini haruslah dipatuhi bagi mewujudkan suasana yang harmoni. Bagaimana kita hendak hidup dalam keadaan yang harmoni kalau kita tidak patuhi undang-undang yang telah ditetapkan, bukan? Kita hidup dalam satu negara berdasarkan atas satu prinsip rukun negara yang sama. Tidak dinafikan lagi bahawa terdapat segelintir masyarakat yang memandang remeh terhadap pematuhan SOP ini. Seperti yang berlaku di Napoh, Kedah, sebuah premis makanan gagal mematuhi SOP yang telah ditetapkan menyebabkan tersebarnya wabak COVID ini dengan lebih meluas. Penularan wabak COVID ini telah memberi kegusaran kepada setiap pihak. Maka dengan itu, kita haruslah mempunyai etika semasa berekonomi dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Kesimpulannya, COVID-19 sememangnya memberi cabaran kepada setiap negara, terutamanya Malaysia, di dalam sektor ekonomi. Dengan penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan, PKP, yang dilaksanakan oleh kerajaan. Dalam tempoh yang terdekat ini, ramai pakar ekonomi yang menjangkakan bahawa pemulihan terhadap aktiviti perniagaan tidak dapat dilakukan. Hal ini telah mengusarkan semua pihak kerana kestabilan dari segi pendapatan juga turut terjejas. Berikutan daripada kes COVID-19 ini, ramai pekerja yang terpaksa diberhentikan kerja oleh majikan kerana tidak mampu untuk membayar gaji seperti sedia kala yang telah ditetapkan. Penghapusan jurang di dalam sektor ekonomi terutamanya Malaysia haruslah dilaksanakan untuk mengelakkan persekitaran yang berlaku antara kaum yang boleh menyebabkan keharmonian negara terjejas. Setiap cabaran yang dialami oleh sektor perusahaan kecil maupun syarikat besar perlu ditangani dengan mengamalkan sikap beretika dan peradaban di dalam sektor ekonomi. Konsep pemikiran minda kelas pertama haruslah dipraktikkan dan bukannya minda kelas ketiga. Masyarakat berminda kelas pertama mempunyai sikap keprihatinan yang tinggi terhadap segala peradaban yang telah dirangkakan oleh kerajaan. Oleh itu, bagi memastikan kemajuan negara dapat dicapai bersama, masyarakat haruslah mengamalkan sikap perpaduan terlebih dahulu. Barulah kita akan mencapai negara yang maju.